5 fakta tentang Okeo penglihatan. Versi Okeo penglihatan. Orang kurang upaya masalah penglihatan sinonim dengan tongkat putih dan braille. Namun dalam video kali ini, kami akan mengongsikan beberapa fakta berkaitan dengan golongan ini. 1. Okeo penglihatan ada 3 kategori. Kategori pertama, kategori B1. Biasanya kalau orang sebut B1 ni, memang dah tahulah, buta terus. Ataupun kalau bahasa kampung saya, orang kata totally blind. Tapi ada sesetengah B1 ni, mereka orang masih boleh melihat cahaya, masih boleh nampak nampak bayang-bayang, masih boleh nampak warna. 2. B2, iaitu rabun kritikal. Macam mata saya, saya mempunyai penglihatan yang terbatas, tidak boleh membaca tulisan yang kecil, cepat silau dan tidak boleh menggunakan bantuan penglihatan seperti cermin mata. Dan kategori ketiga, kategori B3, kategori untuk mereka yang rabun teruk. Contoh macam mata saya tak boleh fokus, rabun jauh, saya tak nampak malam dan mata saya cepat penat. 2. Deria lain yang lebih tajam dan peka. Eh, hari nak hujan lah. Dari mana awak tahu? Tu dari bau datang dari tanah yang kena gerimis. Wow, berita tadi cuaca pun kalah. Kereta baru lah? Ya, kereta baru. Kereta Ferrari. Ferrari konon. Sah-sah bunyi enjin kancil. Alamak, kantoi. Yalah, saya tak nampak. Tapi bukan pekak. Kalau saya pekak pun saya pergi sekolah lah. Betul ke ingatan awak kuat? Kalau tak percaya, cubalah. Cubalah apa yang membuat ini? 5794312273196807. Sebulan kemudian. 5794312273196807. 3. Majoriti mereka lebih selesa bergaul sesama mereka sendiri. Sebab orang Okeo penglihatan lebih memahami orang Okeo penglihatan. Disebabkan orang Okeo penglihatan sama orang Okeo penglihatan mengalami kekurangan yang sama. Orang nampak boleh faham kami tetapi tidak sepenuhnya kerana mereka tidak mengalami perkara yang sama yang sedang kami alami. Dan berkata pepatah, berat mata mandang, berat lagi bahu memikul. Terutamanya yang B1. Mereka jarang nak berkawan dengan orang-orang sighted. Selalunya mereka akan berkawan dengan kawan-kawan mereka yang sama-sama B1. Sebabnya kalau nak minta tolong nanti senang. Selalunya kalau minta tolong dengan orang sighted, kadang-kadang ada yang berpendapat bahawa kami-kami ini menyusahkanlah, terlalu bergantung pada orang lain lah. Mereka tolong, memang tolong. Tapi ya, dapatlah, dapat tahu reaksi mereka macam mana. Tapi kalau dengan kawan-kawan sendiri, senang sebab mereka lebih memahami. Contohnya kalau minta tolong cari barang atas lantai, walaupun mereka tak nampak, mereka pun tetap juga mereka cari. Sama-sama kita meraba atas lantai tu mencari barang. Samalah macam yang kawan-kawan yang rabun. Kalau minta tolong dengan mereka, mereka tak nampak pun, nampak sikit, walaupun mereka nampak sikit sekalipun mereka tetap akan tolong. Macam minta tolong bacakan nota ke, bacakan apa-apa,
mereka tetap akan bacakan. Walaupun mereka sendiri tahu mereka tak berapa nampak benda tu. Ha. Lagipun kebanyakan OKU penglihatan mereka bagus dalam bab psikologi dan mereka pandai memotivasikan diri sendiri ataupun kawan-kawan. Contoh kata-kata motivasi yang selalu kita dengar, kita mungkin buta mata tapi kita celik hati. Cacat bukan penghalang. Kalau orang lain boleh buat, kita pun boleh buat. 4. Tidak minta simpati, tapi minta difahami. Orang yang suka tolong ni selalunya ada dua jenis. Satu, mereka memang ikhlas nak tolong, tapi orang macam ni biasanya tak semua, tapi kebanyakannya mereka overprotective. Dia macam, eh jangan buat ni, jangan buat tu. Eh kalau ni, macam tu. Yang kedua pula, orang ni nak tolong sebab dia macam mindset dia dalam hati dia, alah, budak ni tak nampak, confirm lah tak boleh buat ni. Tolonglah. Dia macam tu, dia ada macam, macam nak cakap, dia bukan merendahkan lah, tapi dia macam, confirm tak boleh buat ni, baik aku tolong lah macam tu. Tapi sebenarnya dia macam ni, kalau sesuatu tu selagi kami boleh buat sendiri, kami akan cuba buat sendiri. Tapi kalau dah betul-betul tak boleh buat sebab yalah, apa yang kami buat memang terbatas sikit. Jadi kalau betul-betul dah tak boleh buat, kita orang akan minta tolong. Tapi kalau kita orang minta tolong tu, jangan pula kata kami ni manja ataupun tak boleh buat kerja sendiri, tak boleh berdikari. Tak, kami yalah macam kalau kami boleh buat, kami akan buat. Tapi kalau dah terbatas tu, nak buat macam mana? Kami pun tak minta lahir macam ni. Sebenarnya dah menjadi kebiasaan lah kalau golongan OKU penglihatan ni dikongkong, direndah-rendahkan oleh masyarakat, terutamanya yang B1B1. Selalu mereka persoalkan, boleh tak awak buat ni? Boleh tak awak buat tu? Macam mana awak buat ni? Macam mana buat tu? Kalau pergi sini nanti macam mana? Awak boleh jalan sendiri ke apakah? So, harap lepas tengok video ni, dengan adanya video ni, akan timbullah, akan wujudlah kesedaran dalam kalangan masyarakat. Saya harap video ni dapat memupuk kesedaran masyarakat di luar sana bahawa kami juga mempunyai perasaan seperti orang lain. Kami pun macam orang-orang biasa, kami ada perasaan, ada hati, ada cita-cita nak berjaya. Macam orang lain juga. Orang selalu salah anggap kalau ada cerita orang OKU keluar dekat TV, mereka cakap orang OKU minta simpati. Tapi kami tak minta simpati, kami cuma nak orang faham kekurangan kami dan apa yang kami boleh buat. Mbak kata lagu apa ni, Aida Jebat, jangan terburu-buru pandai menghukumku, kau tidak tahu siapa diriku, hanya Tuhan. Siapa diriku, hanya Tuhan yang tahu. 5. Boleh berdikari dan boleh buat apa yang orang lain boleh buat. Kerana berpendapat tidak ada yang mustahil. Walaupun saya ada masalah penglihatan, saya boleh berdikari. Saya bitu, saya boleh berdikari, saya boleh serika baju, saya boleh cuci baju, saya boleh cuci kasut, saya boleh sapu-sapu, vacuum, lap-lap. Lepas tu, saya boleh apa ni, kalau dah saya biasa dekat satu tempat, saya boleh jalan sendiri, tak perlu guidance lagi lah, tak perlu guide lagi lah. Saya ada seorang kawan saya B1. Dia ada kerja yang bagus dan dia ada sebuah kereta. Oh, sebuah kereta. Saya nanti akan memiliki bangunan personal, bangunan lah, airport lah terutamanya. Lepas tu saya beli banyak jet, boleh terbang sini sana. Who says you're not perfect? Who says you're not worth it?
Who says you're the only one that's hurting? Ha, siapa yang cakap? Siapa yang cakap orang buta tak boleh buat ni? Siapa yang cakap orang buta tak boleh buat tu? Sebenarnya, apa yang orang lain boleh buat, kami pun boleh buat. Ada orang tanya saya, macam mana orang buta main komputer? Macam mana orang buta boleh guna Facebook? Macam mana orang buta boleh main handphone? Macam-macam lagi lah soalan yang orang pernah tanya saya. Sebenarnya, benda-benda ni tak mustahil. Bahkan terpepatah, di mana ada kemahuan, di situ ada jalan. Macam mana kami main komputer? Kami ada perisian yang dipanggil screen reader ataupun pembaca skrin. Nanti kalau ada kesempatan, kami akan buat lagi video dan saya akan explain lagi dengan lebih detail lah. Kami percaya satu benda, walaupun kami ni ada kekurangan, tapi kalau kami ada niat, kami ada usaha, kami mesti boleh capai cita-cita kami. Contoh yang paling dekat, semua yang terlibat dalam pembuatan video ni, semuanya pemegang kad OKU Masalah Penglihatan. Terima kasih kerana menonton. Anda boleh like dan share video ini untuk memberi lebih pemahaman tentang OKU Penglihatan secara santai. Semoga kita akan memperoleh manfaat bersama.